Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada semua penonton Lubna TV. Tanam bukan sebarang tanam, tetapi di sebalik keindahan pokok rose terdapat satu rahsia yang mungkin di kalangan kita belum mengetahuinya lagi. Justru Lubna TV pada kali ini membawakan kepada anda penonton Lubna TV satu segmen khas yang istimewa, iaitu terapi ros. Seperti yang anda lihat di keliling saya ini, terdapatnya pokok ros yang pelbagai warna dan variety. Dan di sebalik keindahan itu, kita akan menyingkap satu rahsia tentang terapi yang kita boleh dapat daripada bunga ros ini sendiri. Jadi pada hari ini, kita akan bersama mendengarkan perkongsian bersama pemilik Taman Zeti Roses ini sendiri, iaitu Dr. Sharifah Marzeti Adibah binti Al-Said Muhammad. Jadi teruskan bersama sehingga ke akhir rancangan untuk kita menyingkap bersama-sama rahsia terapi rose ini. Okey, jadi di sebelah kita di telah pun ada uh, Dr. Zeti uh, yang merupakan pemilik Taman Zeti Roses ini yang terletak di Kampung Tanjung Aur, Hulu Terengganu. Yeah. Okey, Assalamualaikum Dr. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Okey doktor sihat ya. Eh? Alhamdulillah. Nampak berseri-seri doktor tambah-tambah dengan bunga yang telah disusun rapi di hadapan kita ni semua. Jadi penonton Lubna TV, aa, kepada anda pasti pernah, yang pernah menonton dan mengikuti Lubna TV, pasti anda semua ingat Doktor Zeti telah pun berkongsi dengan kita tentang asas penjagaan dan rawatan pokok ros. Jadi pada kali ini tidak kurang menarik Dr. Zeti akan berkongsi dengan kita tentang terapi ROS pula. Jadi, Doktor, kita tahu tanam, tengok bunga cantik, bau wangi kan? Yeah. Jadi, mungkinlah mereka di luar sana tidak pernah pun dengar uh, terapi ROS ini. Jadi, mungkin Doktor boleh uh, cerita sikitlah dan jelaskan sikit apa sebenarnya terapi ROS ni. Okey. Hmm. Okay. Uh, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم uh, بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا الأمين حبيبنا وشفيعنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آل بيته الطاهرين وأصحابه الأكرمين ومن سار على نهج إلى يوم اللقاء والدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Selamat pagi pada semua kepada uh, semua penonton-penonton uh, TV Lubna ya. Pada semua sahabat-sahabat Rosarian uh, Taman Zeti Roses. Uh, Alhamdulillah ya di pagi yang indah, permai, ceria ini kita ke udara bersama TV Lubna. Um rasa macam sangat indah uh, bila kita duduk dalam sebuah taman yang penuh penuh dengan warna-warni sebenarnya hmm, Okey. Um, bila kita lalu saja di taman yang penuh dengan bunga rose ni, uh, harumannya semerbak uh -huh. ya, yeah, menusuk kalbu, um, hilang segala rasa kecelaruan, uh -huh. masalah yang ada. So bertepatan dengan apa yang a uh, Lubna datang pada pagi ni untuk menyingkap uh, intipati-intipati penting tentang uh, terapi rose. Uh, ingin saya bicarakan uh, berkaitan terapi ros ini dikongsikan bersama semua pendengar-pendengar sekalian. Okay, uh, mungkin sebelum ni kita hanya ingat uh, menanam bunga ros ni uh -huh. sekadar hobi semata-mata. Okay, tanam uh, just hanya untuk hobi kita. Tapi sebenarnya uh, di sebalik hobi bunga ros ini menyingkap uh, seribu rahsia. Uh, yang lebih jauh uh, manfaatnya lebih uh, dari yang kita sangkakan. Okay? Uh, saya sempat membuat sorotan-sorotan literatur eh, terhadap uh, beberapa pengkaji-pengkaji uh, Barat, pengkaji-pengkaji Islam eh, berkaitan dengan terapi ROS ini. Dan saya sendiri pun uh, telah mengamalkan uh, terapi ROS ini uh, sejak dahulu lagi ya bukan sekadar minat sebenarnya tapi hari ini saya akan kongsikan uh, apa sebenarnya okey uh, sebenarnya uh, rose ini dia mempunyai pelbagai warna uh, bau dia pun berbeza-beza okey uh, petal dia bentuk dia di antara satu rose dengan rose yang lain ni memang tak sama memang uh -huh. tak akan sama eh kalau kita tengok uh, yang warna merah ni uh, petal dia berbeza sekali dengan petal yang berwarna putih ini. Ya. Dan kalau kita cium pun yang warna merah ini baunya sangat berbeza dengan bau yang berwarna putih ini. Okey. Bukan sekadar warna yang berbeza tetapi bau yang berbeza itu sebenarnya memberi kesan yang berbeza-beza ya terhadap fizikal kita, terhadap emosi kita terhadap kognitif dan intelektual kita dan yang paling penting terhadap spiritual kita. Okey. Adakah ini sekadar kata-kata biasa? Tak sebenarnya. Ya. Efek dan kesan-kesan terhadap fizikal, kognitif, uh, terhadap efektif kita, terhadap emosi kita, spiritual kita ini sebenarnya telah diulas oleh penulis-penulis uh, uh, Islam yang terkenal ya sejak zaman dahulu lagi ya tapi kita sahaja yang tidak keutarakan ya kelebihan-kelebihan uh, -kelebi kelebihan tersebut dan mereka telah menyatakan bahawa bunga ros ini adalah satu-satunya uh, bunga yang uh, pernah disebut dalam al-Quran Okay, dan diberi gambaran bunga ros ini adalah satu bunga yang diberi tepat kepada gambaran kepada anak baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iaitu kepada Sayyidatina Fatimah. Fatimah. Ya. Yeah. So Fatimah ini di diibaratkan sebagai bunga ros. Ya, yeah, diibaratkan sebagai bunga ros. So bayangkanlah Sayyidatina Fatimah ini orang yang kita kasih apatah lagi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam orang yang paling kita sayang kan sebab baginda terlalu dekat dengan Allah Subhanahu wa taala so kalau kita sayang pada orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala pastilah Allah akan sayang kita pula kan so bila baginda ada menyebutkan bahawa anak itu Sayyidatina Fatimah itu seperti bunga ros pastilah banyak kelebihan yang ada pada bunga ros ini Betul, betul. Yeah? So pastilah ada sesuatu yang ingin kita yang perlu kita ungkapkan, ruaiakan eh uh -huh. uh, apa ni buat research, study berkaitan dengan bunga ros ini. Tetapi penulis-penulis uh, barat memang dah dah membuat penulisan. Ya dah. Okey. Uh -huh. Dari konteks psikologi, ya, yeah? uh, dari konteks psikologi, setiap warna bunga ros ini dia memberi makna yang berbeza-beza. Oh. Ini pengkaji barat dah buat kajian ni. Okey, dari konteks psikologi, okey. So, bila kita tengok warna bunga ros warna merah, apa maknanya? Okey, psikologi barat menyatakan warna merah ini bila kita selalu tenung, selalu lihatnya, okay, dia membuatkan kita rasa cinta. Rasa oh. romantik. Oh. Oh okay. beranikan. Ya, yeah. uh, uh, ditulis cinta dan romantik. Cinta dan romantik. Uh, so kita nak ya, tak rah. rasa cinta dan romantik? Naklah. No. Eh, kalau saya saya nak hmm. rasa cinta, rasa romantik. Okey. Uh. kalau kita tengok uh, warna pink. Warna pink uh, katanya bila kita tengok sahaja ros-ros yang berwarna pink ini, dia boleh boleh menimbulkan rasa inspirasi. Uh, hmm. kita kita terinspirasi bila kita melihatnya. Okey. Ha. Ni kajian yang telah dibuatlah. So lihat je warna rose pink rasa terinspirasi. Lihat sahaja bunga ros berwarna orange rasa bertenaga, ya. Yeah. Uh, rasa semangat. Okey. Lihat sahaja uh, bunga yang berwarna kuning kita akan rasa seronok, rasa happy. Okey. Ha. So unsur-unsur ini Unsur-unsur yang positif Inilah yang kita nak Dan inilah satu terapi Okay Kan ha. So kita dalam hidup ni Kita nak rasa bahagia Rasa seronok mm -hmm. Rasa terinspirasi Rasa bersemangat Kan Rasa ada tenaga Okay Bunga ros warna hijau Membolehkan kita rasa bertenaga oh. Warna hijau Hijau Ya yeah, Warna hijau Okay Kalau warna lavender uh, Purple ni Okey warna purple atau warna lavender dia uh, menunjukkan simbol cinta pandang pertama. Wow. Okey. Uh, so setiap satu bunga ini ada maknanya yang tersendiri. Sebab tu kalau kita ada banyak variety di rumah kita, dia akan memberi energi-energi yang positif uh, pada diri kita. Okay. Dan, berlainan, berlainan. dan itu semua makna-makna itu adalah uh, semua makna-makna yang merupakan unsur-unsur terapeutik. Okey, unsur, -unsur terapeutik okay. ni bila kita tengok kita rasa tenang. Kita tengok je kita rasa bahagia. Okey, kita nak rasa tenang kan? Kita nak rasa bahagia kan? Hmm. Sebab kita kalau ada banyak duit pun tak tak, tak rasa tenang, tak rasa bahagia. So apa maknanya tu? So tiada maknanya kan? So kita nak kita rasa bahagia, kita rasa tenang, ya? Yeah? Uh, kita rasa bila tengok warna merah ni kita rasa macam oh uh, rasa cinta ada, kasih sayang ada dalam diri kita. Bila kita tengok uh, semua bunga-bunga ni akan memberi terapi pada kita, of course kita akan menyalurkan tenaga-tenaga yang positif tadi kepada orang lain. Barulah kita boleh mulakan kerja harian kita ni sebaik yang mungkin ya? Sebab kita nak mula kerja, kita nak kita ni tenang uh -huh. Kita nak kita rasa bahagia Barulah kita boleh transform apa yang ada pada diri kita ini kepada orang lain pula uh -huh. Baru orang lain boleh ambil energi-energi, unsur-unsur positif itu Yang ada dalam diri kita Ada auranya pula kepada orang lain yang memandang kita Ha ya, itulah di, dikatakan bunga ros ini satu terapi. Uh, bukan sekadar hobi ya. Bila kita lihat dengan mata kita, terapi pada mata. okay, terus turun uh, kepada daya fikir kita, terus rasa pada hati kita. Oh, rasa bersemangat, rasa gembira, rasa seronok, kan? Rasa bahagia. okay? Uh, itu dikatakan ros satu terapi. Nanti kita singkatkan lagi kesan-kesan yang lebih daripada sekadar lihatlah betul, betul. dari segi konteks itu saya lihat saya sebut dalam konteks psikologi lah yang telah dibuat oleh pengkaji-pengkaji barat. Hmm. Nanti kita tengok macam mana pula pengkaji-pengkaji Islam kita menyatakan lebih daripada itu kelebihan yang ada pada bunga ros ini. Hmm, okay, menarik, menarik. Maknanya yang saya nampak tadi daripada Dr cerita tu warna tu memainkan peranan ya yeah? yeah. uh, dalam memberi satu aura positif pada diri kita dan sekaligus pada orang lain di luasannya. Yeah. Jadi uh, mungkin doktor boleh ceritakan sikitlah apa uh, kita tahu tadi kan terapi ros tu apa yeah. dan apa kelebihannya. Mungkin kita kata di luasan banyak terapi-terapi lain ya yeah? uh -huh. uh, untuk kita di luasannya lah. Dan apakah kelebihannya terapi ros ini dan mungkin siapakah yang uh, sesuai untuk terus mengamalkan dengan terapi ros ini okey okay. untuk menjawab soalan tersebut hmm. saya lebih suka uh, bawakan uh, hmm. jawapan tersebut kepada uh, sorotan literatur li, sorotan literatur yang saya singkapkan hmm. uh, untuk melihat aspek tersebut dari segi apa ni uh, pandangan sains fizik okey okey hmm. pada pandangan sains fizik okey bila kita Ambil haruman bauan ros ini okay. Dia akan memberi kesan kepada mereka yang rasa tertekan eh? uh, Memberi kesan yang baik kepada mereka yang mempunyai stres dalam hidup uh -huh. Yang ada masalah insomnia Insomnia okay? susah tidur yeah, ah. yang susah tidur tu ke? Ya, yang susah tidur Kepada mereka yang tidak ada konsentrasi uh, Jiwa yang celaru okay. Emosi okay. yang tidak stabil yang yeah? yang tak stabil. Uh -huh. Okey. So pada pandangan sains fizik, uh, mereka yang mempunyai masalah-masalah ini uh, boleh mengambil bawang ros. Bawang. Ya, yeah, okay. bawang ros. Okey. Uh -huh. Kerana daripada bawang ros ini, dia me me boleh meminimalkan rasa tertekan. Uh -huh. Daripada bawang ros ni. Okey. Boleh memberi kesan penenang kepada otak. Yeah? Uh, meningkatkan konsentrasi dan meningkatkan perjalanan darah dalam badan. Okay, okay? Uh, so uh. bukan main-main ya, yeah? uh -huh. bukan sekadar hiasan, tetapi bauan rose ini boleh meningkatkan perjalanan darah dalam badan kita. Uh -huh. Okay, ini uh, uh, pada pandangan sains fizik lah. Okay, bagaimana? Yeah? Dikatakan haruman wangian daripada rose boleh dijadikan uh, sumber makanan kepada otak kita ni bawang dia ni boleh dijadikan sumber makanan tau eh kepada otak kita okey yang mana otak uh, merupakan pusat utama yang uh, menguasai semua tenaga semua tenaga getaran eh dalam tubuh kita eh dalam tubuh kita ni uh, semua tenaga getaran dalam tubuh kita ni di, dikuasai oleh otak kita yes. sep, uh, sebenarnya mm -hmm. okey so wangian bunga ros ini boleh mendekatkan diri kita kepada unsur-unsur tenaga yang positif. Eh? Uh, di mana wangian bunga yang harum uh, bunga ros yang harum ini akan menyegarkan otak uh, yang membolehkan otak bekerja secara optimum dan menyahkan unsur tenaga negatif yang ada. Okay. Okay? Dan wangian bunga ros ini juga dengan pengimbang getaran warna yang pelbagai ini, yang macam-macam warna yang ada ini, boleh menyeimbangkan tahap lapisan tenaga atau lingkaran elektromagnetik tubuh yang selalu mengalami perubahan yang halus tanpa kita sedari. Oh. Okay? Okay. so Jadi, apabila otak uh, mendapat oksigen yang cukup uh, dengan bauan wangi yang menyegarkan, bauan ros yang menyegarkan ini membantu memberi tenaga kepada otak dan meningkatkan tahap tenaga getaran di dalam otak yang membolehkan sel-sel terbina semula. Wow. Nampak kan? Uh -huh. Ha, so itu adalah pada pandangan sains fizik lah. Ha, dan Imam Ash-Shafi'i ya, ada menyebutkan mencium bau-bauan daripada bunga yang harum terutama daripada bunga ros merupakan salah satu perkara yang dapat menguatkan jasmani seseorang. Oh. Okey, okay. so kita lihat tadi ada kajian yang dibuat daripada psikologi masyarakat barat. Hmm. Ada juga disingkapkan oleh penulis-penulis uh, Islam muktabar kita hmm. seperti Imam Ash-Shafi'i eh, menyebutkan berkaitan kelebihan uh, bunga ros ini eh, kesannya kepada otak kita kepada efektif kita, kognitif kita dan yang paling penting kepada spiritual kita. Hmm. Okey? Zaman hmm. besarlah. Okey, wow. Tadi permulaan ni doktor dah cerita tentang warna dan yang ni tadi bau eh? ya. Yang bau. Aa, Aa. Maknanya ada dua warna dan bau tu yeah. memberi terapi yang sangat istimewa kepada emosi ya yeah. dan terus juga untuk fizikal kita lah yeah, kan. Yeah. Okey, faham-faham. Alhamdulillah. Jadi maknanya uh, kita tahu tadi maknanya bau dan warna itu memainkan peranan. Jadi mungkinlah doktor tadi kita tengok mana lihat dan bau. Mungkin ada kaedah yang lebih tepat lagi lah, macam mana kita nak menginfect, memanfaatkan terapi rose ini supaya ia lebih, uh, kata memang mencapai uh, apa yang hendak kita terapi, kan? Itulah okay. Maksudnya kaedah yang uh, lah untuk kita jalankan terapi rose itu. Hmm, Okey, untuk kaedah ini uh -huh. sebenarnya banyak banyak kaedah, uh -huh. tapi saya lebih suka bawakan kaedah yang diperkenalkan oleh penulis Islam kita. Okey. Okey. Ha. Uh, di dalam sebuah kitabnya hmm. Kashfu al ghoibiyat yeah? penulisnya adalah Syekh Zainal Abidin Al-Fathoni. Okey. Okay? Uh -huh. Di dalam kitab ini uh -huh. ada menyingkapkan beberapa intipati siri-siri penting uh -huh. yang boleh kita jadikan Rose ni sebagai terapi spiritual kita sebenarnya. Uh -huh. yeah? uh, dan dalam kitab inilah telah menulis bahawa Az-Zahra Uh, sayyidatuna fatimah az-zahra itu az-zahra itu melambangkan bunga yang kembang segar mewangi okay? dan merujuk kepada bunga ros uh, so dalam kitab ini ada dituliskanlah okay? dan mengikut legenda arab uh, sebenarnya bunga ros atau bunga mawar ni asalnya warna putih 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 berseri okay? okay. dan suatu ketika uh, burung bulbul -bul. Eh, burung bulbul yang ditulis dalam kitab ni, burung bulbul telah jatuh cinta kepada bunga ros ni. Eh, jatuh cinta dengan kecantikan, keunikan, kepelbagaian warna, bau yang sangat harum kepada bunga ros ini. Dan oleh kerana terlalu asyik uh, jatuh cinta dengan burung uh, bu, dengan bunga ros ini, okey, burung bulbul ini tertusuk hatinya dengan duri ros. Okey, bila hatinya tertusuk dengan duri ros maka berdarah-darah burung bulbul itu terlekat pada bunga ros yang menyebabkan bunga ini jadi warnanya pelbagai. Bukan sahaja warna putih. Asalnya warna putih. Ha, ini yang dituliskan dalam dalam kitab kitab uh, Kashfu Al-Ghoibiyat ni lah. Uh, ditulis oleh penulis yang bernama Syekh Zainal Abidin Al-Fatoni. Okay, kalau nak baca detail mungkin boleh rujuk balik yang ditulis dalam kitab ini okay dan um, dalam kitab ini juga uh, dinyatakan bahawa uh, Kaabah eh, Kaabah dibasuh dengan air bunga mawar. Oh Kaabah eh, dibasuh dengan air bunga mawar dan Salahuddin Al Ayyubi selepas men, uh, selepas beliau menakluk semula Baitul Maqdis okay, daripada penguasaan Kristian uh, beliau telah uh, membasuh seluruh Haram Syarif dengan air bunga mawar dihabarkan 500 ekor unta digunakan untuk membawa air bunga mawar ini dari Damsyik. Maknanya banyaklah. Ya. Ah okay. nak bagi tahu hebatnya banyaknya kelebihan bunga mawar hmm. pada zaman silam kerajaan Islam kita memang dah guna bunga mawar ni untuk basuh Kaabah sebenarnya hmm. eh menggunakan bunga mawar ini. Okey. Dan mengikut ahli sufi ya, eh, bunga mawar boleh membersih serta meningkatkan kesihatan badan emosi dan rohani kita. Okey. Sebab tu dalam kitab ni dia tulis, yang dia tulis uh, hidupnya bunga mawar ini uh, sepatutnya mengingatkan kita kepada Al Hayyu. Hidupnya bunga mawar ini. Okey. Kembangnya bunga mawar yang cantik, berkembang mekar ini sepatutnya mengingatkan kita kepada Al Muhyi. Al Muhyi dan uh, keindahan bentuk yang pelbagai ya yeah, mengingatkan kita kepada al musawwir dan cantiknya bunga mawar ini mengingatkan kita kepada al jamil wangi harum semerbak bunga mawar ini mengingatkan kita kepada ar-razzaq mm -hmm. ya yeah? dan bila bunga ini layu mati sepatutnya mengingatkan kita kepada al mumit dan begitulah seterusnya sehingga kepada liqaillah. So dalam kitab ini mengajar kita itu sebenarnya terapi yang perlu kita amalkan. Bukan sekadar kita lihat tapi bila kita lihat bunga-bunga ros ini mengingatkan kita kepada sesuatu cerita yang boleh kita ingat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengingatkan kita dengan nama-nama Allah, zikrullah. Itu adalah terapi yang sebenar-benarnya ya sebab baunya yang unik yang pelbagai kalau bunga lain satu bunga satu bau. Hmm. Okey. Ya, bunga ros tak macam tu. Ya? ada ribu-ribu bau yang sangat berbeza-beza di antara satu sama lain. Ya. Dan ada saya baca dalam uh, penulis uh, yang dibuat oleh penulis barat juga, satu-satu bau itu yang berbeza itu memberi kesan yang berbeza-beza kepada uh, dalam diri kita ni. Uh -huh. Pada emosi kita, perjalanan darah kita, fizikal kita dan kalau kita lihat apa yang disingkapkan oleh penulis Islam uh -huh. ya, yeah, yang ditulis oleh Syekh Zainal Abidin al fatoni uh -huh. sebenarnya ros ini uh, yang lebih jauhnya mendekatkan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Masya-Allah. Yeah. Wow. Banyak benda yang pertama kali saya dengar ni. Ya. <laughs> Okey, tadi doktor dah cerita tentang uh, kaedah terapi ros tu. Tadi di mana bukan saja warna bau, bila kita melihat tu saja pun dah mengingatkan kita kepada kekuasaan Allah itu dan berkaitan dengan Asma'ul husna dekat tadi kan? Ya, ya. Okey, maha mencipta, cantik, menghidupkan dan mematikan. Okey. Okay, jadi di Taman Zaitun Rauzah ni pun uh, memang uh, berapa ya Doktor spesies uh, pokok ros di sini? Uh, pokok uh, spesies yang pernah sampai mm -hmm. 700 jenis. Tujuh ratus lebih lah, mm -hmm. ha? yang kita tanam sekarang di sini tiga ribu lebih, mm -hmm. tidak termasuk uh, yang kita tanam di taman baru. Oh, taman baru uh, di kita belakang sedang kan buat ya. ladang baru di belakang sana mm -hmm. untuk buat tempat wedding eh dalam taman rose nanti. Wow. Uh. Okey. <laughs> Maknanya wedding pun boleh terapi juga tu yeah, kan? Yeah. Okey, jadi terapi untuk pengantin, terapi untuk semua. <laughs> Okey, masya-Allah. Okey, okay. jadi uh, kita tadi dah dengar tadi tentang kaedah. Jadi sebenarnya kita tahu juga uh, mungkin doktor ada boleh kongsikan pengalaman mereka yang telah pun menjalani terapi rose ni, yang seperti yang doktor sebutkan tadi kan? Mm -hmm. Ada doktor sebutkan bunga mawar. Bauan dan warna. Ha, jadi mungkin ada pengalaman yang doktor boleh kongsikan pada penonton Lubna TV kita. Okey. Uh, sebenarnya di Taman Nati The Roses ini uh, saya dah tanam pokok ros ni lebih kurang sembilan tahun lebih lah. Okay. So nak Sampak ni tahun yang ke sepuluh. Oh, Okey. Okey. Hmm. Uh, nak masuk tahun yang ke sepuluh. Tahun ini. Okay. Uh, selama sembilan uh, tahun lebih ni saya empat uh, tahun tu se sehobi saya. So, uh, yang seterusnya tu saya buat jualan secara komersial dan uh, buat taman. Uh -huh. Okay, so taman ni dah dilawati oleh pelbagai lapisan masyarakat. Okay. okay? Uh -huh. uh, biasanya, saya sambil-sambil tengok uh, customer datang, uh -huh. saya selalu tanya lah dia orang. Eh? Sebab saya memang uh, bidang psikologi dan kaunseling dan oh, saya okay. juga memang orang research R&D. Oh. Uh -huh. So saya memang suka buat study berkaitan dengan tingkah laku manusia. Okay. So bila dia orang datang saya memang akan tanya, ambil data sedikit. Uh -huh. kadang, kadang saya message tanya macam mana kak tanam rose ya uh -huh. tapi kebanyakannya lebih kurang 80% okay. uh, dari segi observation saya ya, uh -huh. eh, dari segi pemantauan, uh, pemerhatian, dari segi percakapan, uh -huh. uh, rakaman, uh, penulisan melalui WhatsApp. Kebanyakannya uh, bila mereka tanam ros ni mereka rasa ada sesuatu kelainan yang ada dalam kehidupan. Okey, ada sesuatu yang kelainan. Mereka bila pokok ros mereka menjadi mereka sangat gembira, happy, gembira. Uh, katanya hilang segala masalah uh, dah, dah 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 tak ingat keselaruan yang ada dalam hidup. So ini merupakan unsur-unsur terapi sebenarnya, unsur-unsur terapi secara tidak langsung. Ha yeah, semua ni unsur-unsur terapi. Okey. Uh, dan mereka datang kat sini uh -huh. setiap masa uh, hanya kerana mereka nak suasana yang rasa bahagia ni. Oh, rasa indah, rasa bahagia, rasa tenang, rasa terapi. Dan kebanyakannya yang bagi feedback pada saya uh, mm, baik saya datang sinilah daripada saya dengar orang-orang lain kata kat saya ke. Uh, saya rasa stres datang sini hilang segala-galanya. So ayat tu memang common lah saya dengar. Eh, memang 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 common saya dengar setiap masa. So ini menunjukkan satu terapi lah kepada uh, mereka semua. Tu ni pengalaman saya. Dan pengalaman saya sendiri, okey. Uh, saya sebenarnya uh, mengidap penyakit uh, sleep dis yang sangat teruk Sehingga suatu masa saya duduk atas kerusi roda selama setahun okay? So bila saya duduk takusi roda selama setahun tu, itu telah mem, mem, membuatkan saya ambil keputusan uh, Saya tak meneruskan uh, apa ni, uh, kerjaya saya sebagai seorang pensyarah dan saya resign So hmm. apa saya resign? Sebab di sinilah terapi saya okay. uh, Selama saya ber, berterapi ROS, eh, saya amalkan apa-apa yang saya tahu berkaitan terapi ROS ini hmm. uh, Memang dia memberi kesan yang baik pada diri saya ee uh, doktor bagi pilihan pada saya masa saya kena slip disc yang teruk tu saya mengandungkan uh, anak saya yang bongsu uh, Said Umar tu doktor bagi pilihan uh, uh, sama ada uh, saya nak gugurkan kandungan oh. ataupun saya teruskan kandungan tapi saya akan lumpuh uh, sepanjang hidup saya Okay, tapi saya sangat yakin uh, bahawa uh, kekuasaan yang ada pada Allah, doa kita, terapi yang kita usahakan tu boleh boleh membantu saya. Insya Allah saya sangat yakin dengan apa yang saya tahu tersebut dan uh, saya bagi tahu doktor tak apalah saya lumpuh tapi saya nak teruskan uh, baby saya ni. Okay, so saya teruskan. Eh. Dalam keadaan saya teruskan tu saya memang buat terapi ros. Walaupun saya tak boleh berjalan pun pada waktu tu sebenarnya. Tapi saya tak bagi tahu seorang pun yang saya ni lumpuh. Uh, suami saya je yang tahu. Eh, saya hanya bagi tahu bila orang tanya kenapa ni doktor duk tahu oh saya sleep this biasa je. Jadi bila saya mengandung saya tak boleh nak berjalan. Nanti lepas saya baby saya lahir insya-Allah saya boleh berjalan lah Tapi sebenarnya waktu tu saya dah lumpuh. Dan memang doktor kata saya memang lumpuh waktu tu. Tak boleh bergerak langsung sepanjang saya apa ni uh, mengandungkan anak yang yang last tu lah. Uh -huh, Okey. Okay. Um, dan pada waktu tu, tu saya tetap turun setiap hari saya minta staf bawa saya berjalan tengok bunga ros, briefing pagi saya involve walaupun saya tak boleh berjalan pun sebenarnya memang badan agak berat lah uh -huh. uh, tapi saya paksa diri saya uh, dan saya rasa memang sangat berkesan bila kita tengok bauan bauan ros saya fikir pasal ros yang cantik yang wangi yang berseri Uh, saya saya tak sekali pun putus asa. Tak ada pun rasa putus asa dalam diri saya. Walaupun doktor kata saya lumpuh sebenarnya. Dalam diri saya, saya hanya yakin insyaAllah. Taklah, takkan lumpuh lah. Nanti lepas habis bersalin insyaAllah. So, dan betul sebenarnya. Sebaik saja saya bersalin, kaki saya boleh bergerak. Ha? Dan doktor swasta ni terkejut. Eh, dia boleh berjalan kah ke? Dia boleh bergerak ke? Ha, so, maksudnya berbeza dengan apa yang dijangkakan. Ha, so, tu adalah pengalaman saya sendirilah. Eh yeah? dan saya realize setiap pagi bila saya bersama dengan bunga roh, bersama dengan pekerja semua saya rasa sangat tenang dan saya rasa dunia saya di sinilah. okay tempat saya di sinilah. Sebab tu uh, saya sanggup uh, letakkan jawatan saya lah sebagai seorang pensyarah dalam keadaan saya di uh, di universiti Waktu tu saya memang tengah nak naik juga sebenarnya tengah-tengah hmm. ya, nak dapat satu title yang lain lah. Hmm. daripada grade uh, 51 dah nak naik ke grade yang baru hmm. uh, tapi saya rasa uh, ini yang yang lebih membahagiakan saya. Hmm. Uh, Okey. Tu, tu tu pengalaman saya sendiri yeah, di samping pengalaman-pengalaman yeah. yang diceritakan oleh sahabat-sahabat Rosarian yang lain lah Sehingga hmm. sekarang alhamdulillah walaupun uh, sleep dia saya tak pulih tapi saya sentiasa tenang, sentiasa positif, saya segar, saya sehat hmm. dan cukup membahagiakan sehingga memberi kekuatan pada saya. Hmm. Roh saya sebesar ini nak ditambah lagi kepada garden yang baru hmm. sehingga ke, ke tepi pesisir sungai nanti insya-Allah. Nak saya lemparkan kebahagiaan ini kepada orang lain pula. Hmm, hmm. Okey. Masya-Allah. Rasa sweet macam dengar yang doktor cerita tentang <laughs> kehidupan saya di sini tu. Uh, ah, yeah. uh, Jadi itulah, eh, sebenarnya testimoni itulah ya. Sebenarnya daripada Dr. Zeti sendiri yang kita boleh dengar tadi betapa orang kata Antara terapi tu yang sangat berkesan untuk diri doktor Dan doktor pun dah ambil keputusan this, this is my life ha, hmm. Macam itulah hmm. lebih kurang ni, kan? Inilah hidup saya sebenarnya okay. Ya. Okay. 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 Jadi uh -huh. uh, sebagai perumusan lah doktor uh -huh. Mungkin doktor ada pesanan lah kepada penonton Lubena TV di sana dan terutama kepada mereka Pencinta-pencinta Ros Atau yang bakal pencinta Ros ni okay. Kepada okay. semua pencinta-pencinta Ros yang saya sayangi uh -huh. okey. Err uh, Bunga ros ini bukan sekadar hobi tau. Okey, so bila kita tanam bunga ros sebenarnya yang paling penting kita kena dekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ingatlah siapa yang mencipta kita. Dengan kecantikan bunga ros yang pelbagai ini sebenarnya boleh mengingatkan kita kepada kebesaran ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau bunga ros ini cantik, hidup uh, subur kita bersyukur. Kalau mati pun kita bersyukur hmm. ya. So jangan jadikan bila bunga ros ni cantik saja kita bersyukur. Bila bunga ros tak menjadi kita rasa tertekan, kita rasa stres ya, hmm. tidak bersyukur pula. Sebenarnya Allah sedang menguji kita untuk ingatkan kita kita ni siapa sebenarnya. Ya, kita ni ingat tak dengan ciptaan Allah. Sebab tu Allah matikan bunga ros ni ya. Allah jadikan kita tanam sekejap je menjadi lepas tu bunga ros tak hidup nak tengok kita ni macam mana. Tiba-tiba ya, kita stres pula Sebenarnya kita nak tanam ros ni sebagai terapi Tiba-tiba bila bunga ros mati Kita tak boleh terima hakikat hidup Itu maknanya kita masih lagi tak sedar diri Siapa diri kita sebenarnya Sebenarnya bila bunga ros itu mati Kita patut bersyukur yang tahu bahawa Yang hidup pasti mati Samalah seperti bunga ros ni Bunga ros ni bunga, bunga hidup Benda hidup, ciptaan Allah Kalau Allah nak ambil dia supaya matikan Layukan dia, itu semua kuasa Allah bukan kuasa kita. So siapa kita yang nak marah bila bunga ros kita tak hidup? Siapa kita yang nak stres, nak tertekan bila bunga kita tak cantik, tak patut pun waktunya. Eh, tak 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 sepatutnya kita begitu. So, em um, ayolah semua pencinta-pencinta ros, uh, tanam ni untuk dekatkan kita dengan Allah, untuk kenal siapa kita, siapa pencipta kita. Barulah kita akan rasa tenang dan bahagia. Mati, kita tanam yang lain. Ya? Dan kita tak rugi walaupun sedikit pun tau. Bunga yang mati yang pernah kita siram, yang pernah kita baja, yang pernah kita sentuh untuk kita tanam. Semua tu adalah benih-benih yang kita tuai di akhirat. Ya? Yang kita tanam di akhirat, yang kita akan tuai bila kita di sana nanti. Sebab kita bagi makan dia dapat pahala. Bagi baja dapat pahala. Bagi dia minum, siram, pokok, jaga dia dulu dapat pahala. Ya? Tapi kalau kita tak ingat itu kita rasa macam rugi ya tanam lepas tahun mati rasa rugi tak boleh rasa patutnya tak tak rugi bunga ni ber, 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 berzikir untuk kita tahu ya bayangkan kita hidup dengan bunga-bunga ros yang penuh dengan zikir-zikir pastilah aura-aura zikir yang positif itu akan me menyelinap masuk pada diri kita kan ha, so uh, mudah-mudahan uh, mendapat manfaat uh, untuk semua pendengar-pendengar Rose ni satu terapi insyaAllah kepada oh, insya kita. Allah. Mendekatkan kita kepada Allah SWT. Okey, okay. jadi tanam bukan sebarang tanam. Yeah. Dalam tanam bunga rosnya... ada terapinya Masya ya, allah, allah. Okey ya. jadi uh, kita pun dah sampai di penghujung segmen khas ini. Uh, lah bagi pihak Lubna TV mengucapkan ribuan terima kasih kepada Dr. Zeti ya. di atas perkongsian yang sangat menarik tadi yang saya pun sendiri pertama kali dengar. <laughs> Cerita yang Dr. Zeti share tadi kan. Ya. Okey jadi diharapkan apa yang kami bawakan ini dapat memberi manfaat kepada penonton Lubna TV dan anda semua jangan lupa untuk sharekan video ini kepada rakan-rakan anda agar mereka juga mungkin siapa ini akan mendapat uh, terapi ros ini dan mendapat manfaat daripada apa yang telah kami kongsikan di sini. Jadi sekian dahululah daripada Lubna TV uh, dan terima kasih kepada penonton yang telah menonton sehingga ke akhir rancangan. Sekian dahulu. Jangan lupa like, comment and share Lubna FB page Lubna TV dan juga YouTube channel kami Lubna TV. Dengan itu sekian terima kasih. Terima kasih sekali doktor. Ya. Uh, sekian Tersani. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wa taala wabarakatuh. Wa ta Okey. Okay.